Saya mulakan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. <coughs> Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahuwataala di atas limpah kurnia dan rahmat kasih sayangnya Allah Subhanahuwataala bagi kita kesempatan pada malam ini untuk kembali duduk dalam ruang uh, apa, Instagram live dan juga nanti kemudian akan ada di podcast yang boleh diikuti juga oleh rakan-rakan yang tak sempat pada malam ini. Um um kita akan mulakan satu siri uh, kuliah yang mana kalau sahabat-sahabat sempat lihat kepada kita punya poster di Hijraat yang diberikan tajuk renungan uh, asmaul husna renungan kepada uh, asmaul husna uh, apakah itu asmaul husna uh, saya simpan jawapan itu di hujung nanti kita tunggu sikit sampai hujung dalam 25 minit 30 minit insyaallah lebih kurang sepanjang itu tempohnya kita akan cerita apa sebenarnya al-asma dan apa itu maksudnya juga al-husna uh, al okay. baik tapi uh, sebagai permulaannya bila kita ada di atas muka bumi ini Allah Taala ciptakan kita khalifah khalifah ni salah satu maknanya adalah yang silih berganti Maksudnya datang satu generasi sebelum ini, kemudian digantikan generasi yang seterusnya. So kita ni kita tak tahu dah generasi yang keberapa ribuan tahun sudah berlalu sejak Nabi Adam AS dan kita sekarang giliran untuk berada di atas muka bumi uh, dengan kehidupan yang uh, kita lalui pada saat ketika ini. Dan semua orang mengimpikan kehidupan yang baik. Kita nak kita nak a good life and ramai orang define good life tu dengan cara yang berbeza-beza ada yang mengukur dengan uh, kekayaan, ada yang mengukur dengan masa, ada yang mengukur dengan uh, ketenangan, uh, ke keluargaan dan banyak lagi indikator-indikator lain yang dijadikan ukuran. Dan uh, hampir semualah kalau kita sebut uh, sebagai seorang manusia bila kita kita capai certain umur, kita dah mula rasa apakah contribution aku dalam hidup ni? Aku nak jadi produktif. Kan kita ada banyak role kita ada banyak peranan yang kita mainkan dalam hidup. Ada dekalan kita yang menjadi anak, abang, adik. Ada juga dalam kalangan kita yang menjadi ayah, suami. Uh, dan ada lagi role-role lain. Kan. Kita ada multiple roles. kan Dalam society, dalam family, di tempat kerja. Dan semua role itu kita nak bagi yang terbaik. Kita nak contribute something. Dan kita mark kita punya excellence dalam role itu. Dengan banyak uh, indicator indikator yang kita boleh define as productivity. Dan suka saya nak highlight satu perkara Selalunya kalau kita baca buku yang cerita tentang uh, productivity ni Dia selalu ada konsep Iaitu konsep meletakkan perkara yang terpenting Sebagai prioriti nombor satu Instead of asyik terganggu, distracted dengan banyak benda-benda kecil Orang-orang yang berjaya ni adalah orang-orang yang pandai memilih prioriti dengan betul Dan memberikan masa dan tenaga semaksimal mungkin untuk mencapai prioriti tersebut dan mereka meninggalkan legasilah dalam kehidupan so mungkin ramai kawan-kawan yang pernah baca buku-buku yang memberikan gambaran maksudnya ada satu bekas dan bekas tu perlu diisi dengan ada batu besar batu sederhana batu kecil kemudian pasir so teknik yang kita perlu gunakan untuk dapat masukkan semua batu-batu dan pasir-pasir ini dalam bekas tu adalah dengan mula Meletakkan batu yang paling besar kan? Kita letak batu yang paling besar Kemudian kita isikan dengan batu yang sederhana Kemudian masukkan yang kecil Last sekali baru kita masukkan urusan-urusan kecil-kecil-kecil ni Macam pasir ni Kemudian kita complete that uh, bekas tu So bila kita cerita tentang uh, kehidupan secara umum Kita boleh hidup berapa tahun Allah SWT bagi setiap kita berbeza-beza masa kita hidup ada yang sampai 60-an, ada yang sampai 90-an. Ada yang mati lebih awal, belasan tahun, 20-an, 30-an. Dan ramai orang ada pencapaian dan ujian yang berbeza-beza dalam uh, journey masing-masing. Semua orang ada journey masing-masing. Tapi kalau kita pergi balik dan cari apakah batu yang paling besar sebenarnya yang semua kita perlu isi. Bukan hanya seorang Muslim. Eh? Siapapun manusia itu dan dia nak memencari dan memaknai hidup dia dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala meletakkan fitrah ini dalam manusia. Kain Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut ni dalam surah Ar-Rum. Ha ada baiknya kita mulakan dengan kita membaca ayat ni surah Ar-Rum surah yang ke-30. Ayat yang ke-30 Allah kata fa aqim wajhaka lid din Berdirilah ataupun uh, maka hadapkanlah dirimu Uh, dan pengikut-pengikutmu dalam terjemahan ini menyebut ke arah agama yang hanif yang lurus fa aqim wajhaka liddin ni hanifan fitratallahi allati nasa 'alaiha fitrah yang telah Allah tetapkan pada ketika menciptakan manusia dan Allah kata la tabdil li khalqillah dan Allah tak pernah ubah ciptaan ini by design Allah SWT ciptakan dalam fitrah kita ada satu ruang yang perlu diisi dengan spirituality dengan ketuhanan dengan mengenal Tuhan mencari Tuhan. Satu ramai orang yang ada apa saja yang kita boleh bayangkan daripada nikmat dunia daripada kesenangan kekayaan termasuk juga orang yang mungkin diuji dalam bentuk kekurangan derita hidup tetapi yang boleh memberikan makna kepada semua ini adalah apabila fitrah itu diisi dengan Tuhan yang menciptakan dia mengenal dan dia connect dia berhubung dengan Tuhan yang menciptakan dia sebab tu uh, dalam kita contact kita cerita sebut tentang batu besar tadi tu dalam kita being productive ramai orang kita jumpa saya pun baru ni ada seorang sahabat yang cerita uh, sudah sangat excellent dalam sudut kerjayanya sudah mencapai satu degree yang besar bukan degree role tu satu tahap yang besar dalam kerjaya dia sampai di level pakar dan sebagainya tapi satu masa tiba dia mula merenung apa sebenarnya meaning di sebalik ini semua saya rasa ramai dalam kalangan kita yang pernah alami situasi yang sama dan ada juga orang yang dizalimi keadaannya itu melarat dan dia tak rasa ini semua bermakna kenapa dia hidup dalam sementara waktu yang singkat ini cuma dan dia masih Uh, maksudnya dalam sementara ini pun dia menderita. Kenapa tidak ada meaning dalam kehidupan ini? So Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Ar-Rum ayat ke-30 ini. Allah kata, aku menciptakan manusia dengan fitrah itu, maka wahai Nabi, tetapkan wajahmu ke arah agama yang agama yang lurus. Sebab tu uh, memilih tajuk renungan Asma'ul Husna ini sebenarnya adalah satu ilmu, satu bahagian dalam agama kita yang merupakan batu yang paling besar. Ilmu mengenal nama dan sifat-sifat Allah ini, nama-nama dan sifat-sifat Allah ini adalah ilmu yang terpenting, tertinggi dan terutama sebelum ilmu-ilmu yang lain. Sebab the moment kita kenal dengan pencipta kita, kita kenal dengan Tuhan yang memberikan kita rezeki, yang menjaga, memelihara kita, yang menyembuhkan kita sewaktu kita sakit dan semua ini ini adalah ilmu yang paling paling tinggi dan paling uh, utama. Dan Profesor Dr Hamka dalam buku falsafah ketuhanan, Profesor Dr Hamka ni sebut satu benda dia kata fitrah manusia ni dia akan sentiasa mencari Tuhan. Cuma sebelum kita pergi jauh eh, kenapa hari ini sebahagian orang yang dia boleh sebut aku tak perlukan Tuhan, Tuhan tak wujud. Sebab dia dah distract enough diri dia sampai fitrah dia tu tertutup dimasukkan dengan segala hiburan segala bentuk distraction yang sentiasa meletakkan diri dia dalam keadaan yang tidak ada ruang untuk dia merenung dan berfikir tentang makna. Dan ini bukan hanya ulama Islam ya yang menyebut. Kalau kita baca buku-buku productivity pun misalnya contoh ni saya baru baca buku uh, Deep Work uh, Cal Newport uh, dan buku yang sangat bagus Deep Work ni dia cerita tentang bagaimana manusia sepatutnya untuk berjaya uh, mustahil dia boleh Uh, buat satu kerja ni uh, Dengan penuh dengan distraction Dia kena ada that Proses yang kita panggil deep work Dia masuk dan menyelam dalam uh, Dunia dia menyiapkan kerja Atau menulis Atau menghasilkan seni Atau apa sajalah kerja Dengan full concentration Dan dia kata Diri kita perlu dilatih supaya Tidak Sentiasa mencari distraction Dan tak pernah dalam sejarah manusia Manusia hidup macam mana mereka hidup hari ini Maksudnya tidak ada satu pun ruang gap waktu yang kita bagi masa untuk kita just feel empty untuk us. contoh beratur dekat cashier dan tak buat apa-apa fikir just think about anything pondering uh, merenung tak ada kita isi dengan the moment ada gap satu dua minit tu kita terus buka phone and then kita tengok whatever conversation social media we always distract ourselves sampai ke tahap fitrah tu tak tak sempat nak cari masa kat mana nak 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 apa nak hilangkan kehausan mencari Tuhan tu. So, kalau tanpa faktor itu, manusia dalam sejarah tamadun yang sudah lama ini sentiasa akan sampai ke satu poin dia akan mencari Tuhan. Sebab Allah ciptakan dengan fitrah tu. Dan Profesor Dr. Hamka sebut, dalam proses itulah manusia tercari-cari ada yang pergi melihat apakah sumber kehidupan yang paling besar. Mereka tengok, oh, kalau tak ada matahari, kita tak boleh hidup. So, ada yang menyembah matahari. Ada yang kemudian mula melihat bulan mungkin bintang. Kemudian mereka mula uh, melihat pada batu, kepada kayu. Mereka mula membuat ukiran-ukiran. Ini semua sebenarnya di sebalik itu adalah usaha manusia untuk mencari siapakah Tuhan, di manakah Tuhan. So dalam proses itulah apabila mereka tidak mendapat ilmu dan juga petunjuk yang betul, mereka memilih Tuhan-Tuhan yang mereka anggap sebagai Tuhan yang mana yang disembah itu tak pernah minta ianya disembah dan mereka pun tidak kenal, tidak tahu siap, apakah uh, existence ataupun substance benda yang mereka sembah itu. Dan lebih bingung kata Dr. Hamka, ada yang sampai ke tahap disebabkan kelelahan dan tak tahu kat mana nak cari Tuhan. Dia kata terus, uh, Tuhan tu tidak wujud. Dan itu mengingkari suara hatinya sendiri. So sebab itu, fitrah manusia dia akan sentiasa mencari hubungan dengan yang menjadikannya sampai dia berjumpa. Dan bila dia berjumpa, itulah dia menjadi muslim muslim ni dia berserah sepenuhnya ke, pe, kepada kehendak tuhan allah subhanahu wa taala dan bila dia dah jumpa dan dia mula uh, immerse himself or herself in devotion dan itulah sebahagian kita sebenarnya yang lahir muslim pun disebabkan islam lebih bersifat cultural lebih bersifat ritual ataupun adat Uh, kita mungkin dari zahirnya kelihatan berpakaian agama mungkin gaya bahasa dan perkataannya seperti orang yang beragama tapi tak ada siapa yang tahu sebenarnya bagaimana kedudukan hati perasaan dan connection kita dengan Allah Subhanahu taala sebab itu ilmu ini untuk semua orang semua orang perlukan ilmu ini mencari dan mengisi kekosongan yang ada di dalam diri sebab so, tu kalau kita lihat ada beberapa uh, points yang menyatakan kenapa kita kena belajar uh, Asma'ul Husna. Yang mana kita akan mulakan dengan nama-nama Allah dalam kuliah-kuliah yang seterusnya. Dan kita akan lihat betapa powerful ilmu ini dia akan mengubah cara kita melihat hidup dan cara kita hidup itself. Dia akan, dia ialah transformational sehingga kita akan lihat dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sering kali dalam banyak ayat dalam banyak surah dalam banyak uh, muka surat pasti kita akan jumpa dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala tentu ada meaning yang besar kenapa Allah letak namanya di sini kenapa di sini dan bagaimana mungkin kita hanya baca dan kita tak pay attention pun sedangkan Allah sedang memperkenalkan dirinya di sini di sini aku boleh buat ini aku boleh buat tu aku begini dan sebagainya so yang pertama dia adalah foundation Sorry, yang pertama tadi dia fitrah manusia Macam mana pun manusia akan cari Yang kedua dia adalah foundation Asas kepada keimanan Cuba bayangkan pelik tak macam mana satu orang Boleh beribadah sebab inilah yang saya sebut tadi Cultural Dia adalah budaya Dia bukan hidup beragama Dalam keadaan budaya Dia pergi masjid Ataupun dia salat di rumah Sebab dia tengok suasana dia buat macam tu Tetapi tidak ada meaning dalam Salat tersebut Tidak ada dia kelihatan jasadnya tunduk tapi hatinya tidak tunduk. Hatinya gersang dan mencari siapakah Tuhan yang menciptakan. Sebab tu tak mungkin kita boleh sebut aku bertuhankan Allah, menyembah Allah tetapi tak mungkin boleh hadir rasa cinta, rasa rasa harap, rasa takut, rasa setia, keyakinan tanpa kita kenal orang tu. Bahkan dalam dimensi kita berhubungan dengan manusia kan. Kita nak kahwin dengan satu orang. Kita nak berkawan dengan satu orang. It always begin with introduction. It always begin dengan kita mengenal siapa dia, apa sifat dia, apa yang dia boleh buat, apa yang dia tak boleh buat. Dan itulah foundation satu relationship. So mustahil kita boleh ada a, a healthy relationship dengan Allah Taala tanpa mengenalinya. Atau tidak cukup mengenalinya. Dan kita akan lihat impact bila kita mengenal Allah Taala melalui nama-nama dan juga sifat-sifat uh, Allah SWT kan ada pepatah sebut tak kenal maka tak cinta. So bila kita belajar Asmaul Husna ni, cycle dia adalah semakin kita belajar semakin kita akan cinta dan semakin kita cinta uh, intrinsic motivation tu akan semakin kuat untuk semakin mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. So yang kedua tadi adalah dia adalah foundation keimanan. Ilmu ini almost literally every time kita belajar satu nama Allah kita akan iman kita akan naik. That's almost like guaranteed lah insyaAllah Setiap satu nama yang kita belajar itu Akan meningkatkan keimanan Dan sekaligus dengan segala perasaan yang hadir di sebalik nama itu uh, Connection kita dengan Allah SWT akan semakin, semakin kuat Yang ketiga uh, uh, Apabila kita melalui kesusahan dalam hidup Apabila kita melalui pelbagai ujian Kita mencari jawapan kenapa benda ni berlaku macam mana aku nak proses situasi ini? Dan ramai ingat dia hanya berlaku apabila melalui kesusahan. Ramai juga orang tak sedar apabila dia menempuh keberjayaan, kecemerlangan, limpahan harta, limpahan pengikut, fame ataupun dia dapat kuasa. Itu juga ujian yang kalau tidak ada Tuhan di dalam hati, dia akan lost juga. Seperti mana orang boleh lost juga apabila dia dia diuji dengan diambil manusia juga boleh loss apabila diuji dengan diberi dan pada ketika itulah kita akan lihat contohnya dalam al-Quran dalam banyak situasi misalnya kan ayat Quran ni ada banyak isu yang dibincangkan ada banyak konteks ada banyak situation so kita bila lihat contoh Allah bercakap tentang marriage perkahwinan ada certain ayat ada certain nama Allah yang akan disebut pada konteks tersebut cerita tentang hutang piutang ataupun kontrak perjanjian ada serta nama Allah yang akan disebut melibatkan anak-anak melibatkan rezeki dan semua ini adalah untuk memberikan apa kita guidance dan juga tempat kita bersandar apabila kita berada dalam domain permasalahan tersebut kita tahu nama Allah mana yang sedang kita kita uh, deal with misalnya orang yang kan orang suka letak ayat seribu dina kan dekat kedai-kedai makan ada kena orang stiker dekat kereta uh, apabila Allah bercakap tentang uh, may taqillah ya ja makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib bercakap tentang tawakal kepada rezeki Allah akan tunjukkan jalan keluar kalau kita lihat konteksnya adalah pada ketika Allah sedang bercerita tentang perceraian dalam surah at-talaq so dalam konteks itu pada ketika itu mungkin pasangan yang sedang menghadapi ujian yang demikian Okay. we kita tak akan judge. We are not here to judge. Of course, kalau kita lihat statistik disebabkan pandemik dan PKP yang panjang ini, ada belasan ribu kes perceraian yang didaftarkan di Mahkamah Syariah. Dan kita tak tahu. There are many things are going on there. So, moga Allah SWT bantu dan mudahkan urusan orang-orang, rakan-rakan, sahabat-sahabat yang diuji di dalam area tersebut. So, Allah menggunakan nama Allah yang memberikan makna tentang rezeki, tentang pergantungan kepadanya Allah yang jaga seolah-olah nak bagi isyarat jika situasi tersebut tidak dapat dielakkan jangan ingat this is the end of the world bukan pasangan kamu yang menetapkan rezeki bukan dialah selama-lamanya orang yang akan menjadi pelindung dan pembela apabila ada situasi yang tidak dapat dielakkan so Allah Subhanahu Wa Taala yang all this while sebelum kau kahwin pun aku yang jaga dan kini pun Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang akan jaga dan berterusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang akan jaga. Macam tu juga dalam konteks-konteks lain. Misalnya kita sedang go through a situation yang kita lack of confidence. Kita rasa banyak benda kita nak try kita tak ada self belief kita rasa always doubtful. Ada nama-nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang akan bagi kita kekuatan itu. Yang akan berikan kita rasa I trust Allah fa iza azam tafatawakkal 'ala Allah. Kita yakin sebab Allah ada nama dan sifatnya yang akan boost our trust kepada Allah Subhanahu taala dan contoh lainlah yang mungkin uh, lebih uh, dekat di apa dengan kehidupan kita contoh uh, kita tak tak rasa di appreciate kan sometimes di tempat kerja kita mungkin orang yang lebih banyak buat kerja tapi kemudian orang lain yang mendapat kenaikan mendapat anugerah misalnya ataupun dalam rumah tangga kan suami rasa dia pergi kerja dia balik dia kerja penat-penat tapi bila balik dia rasa macam family dia tak appreciate pun kerja keras dia. Ataupun isteri rasa, isteri dia, jadi suri rumah pun misalnya, dia mungkin kemas dan jaga anak uh, terkontang ganteng pagi sampai petang. Tapi suami balik bagi tu apa ni? rumah bersepah. Buat apa daripada pagi sampai petang? Misalnya kan. Ha, kalau suami isteri kata, ha, nak tahu saya buat apa daripada pagi sampai petang? Ha, dia rasa tak appreciated. So Allah SWT ada nama misalnya Ash-Shakur. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni yang memberikan rezeki kepada manusia, dan ya, sepatutnya manusia yang bersyukur kepada dia Tapi Allah subhanahu wa ta'ala ada nama Ash-Syakur Yang mana membawa erti Dialah yang maha paling Meng-appreciate Allah appreciate Walaupun manusia mungkin tak nampak Manusia tak appreciate Manusia tak say thanks Manusia bahkan merendahkan apa yang kita uh, Usahakan dengan begitu susah Tapi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Allah takkan Takkan Uh, mensia-siakan apa-apa amal walaupun kecil So, waktu kita melalui situasi yang macam tu, apabila kita rasa tak, not being appreciated, bila kita ingat nama Allah asy syakur, kita akan rasa semangat balik. Allah tak pernah terlepas pandang, Allah tak pernah cuai daripada uh, uh, menghitung dan mengira semua amal kita, walaupun manusia yang kita harapkan perasan tu tak perasan. Okay? So, dan itu antara uh, beberapa perkara yang uh, kita dapat apabila kita belajar. Asma'ul Husna Dan ada satu lagi yang penting dan sebenarnya Kalau kita lihat buku-buku Asma'ul Husna Ataupun kuliah, dia selalu akan mula dengan hadis ini Apakah hadis tersebut? Nabi SAW bersabda hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim Hadisnya sahih Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman Mi'atan illa wahida Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama seratus kurang satu. Man ahsaha dakhal al-jannah. Siapa yang ahsaha dalam literal meaningnya menghitung akan masuk syurga. Siapa yang menghitung nama ini, dia akan masuk syurga. So, kalau kita lihat buku-buku para ulama, mereka syarahkan apakah maksud ahsaha. Satu, Allah SWT sebenarnya tak, uh, uh, Nabi SAW sebenarnya tidak limitkan. Nanti kita akan lihatlah dalam masa lain. Saya tak nak beratkan sangat sesi ini. Sebenarnya nama Allah tu lebih daripada 99. Lebih daripada 99. Tapi Allah Allah nak bagi tahu kat sini Nabi SAW sampaikan siapa yang ahsa 99 nama dia confirm masuk syurga. Dia confirm masuk syurga. So kita ingat eh aku dah hafal lah nasyid Asmaul Husna daripada sekolah lagi kita baca kan. Saya kalau ingat dulu di sekolah Islam Hidayah Johor Bahru setiap pagi perhimpunan setiap minggu sebelum nyanyi lagu sekolah, sebelum nyanyi lagu negaraku uh, kita nyanyi lagu Asma Ulusna. So, kalau ikut tu dah hafal dah. cukup ke sekadar menghafal tu, menghafal nasyid tu untuk masuk syurga? Ha, takkanlah semudah itu kan? so kalau kita lihat sebenarnya para ulama menyebut yang pertama mesti memahami. Cuba ingat, bila peluang kita belajar satu-satu nama Allah tu untuk memahami? Jarang ada peluang. So inilah peluang yang kita usahakan ini insya Allah kita akan memahami setiap satu uh, nama Allah tersebut. Kemudian bila dah faham ni kita imani sekuat hati, sepenuh hati. Kemudian kita menghitung. Menghitung tu maksudnya kita count the name. Macam kita count the blessings. Kita always try to remember dan kita always uh, uh, sebut nama tersebut dalam situasi-situasi yang uh, terkait. Kemudian kita menghafalnya. Tak susah hafal sebab tadi lagu dah ada untuk membantu hafal. Sekarang ni tinggal nak bagi meaning je dekat lagu yang sudah dihafal. Yang kelima ni sangat penting. Yang mana salah satu bab nanti kita akan kongsikan. Berdoa dengan nama Allah ni Sebab Allah SWT sendiri yang suruh berdoa dengan nama-nama dengan Allah Kita akan lihat sekejap lagi Nombor 6 adalah Ini paling mungkin sukar nak diterangkan dengan mudah Tetapi meneladani nama-nama dan sifat-sifat Allah Manusia takkan mampu menyamai apa sahaja kemuliaan dan ketinggian nama-nama Allah tapi nama-nama Allah ni adalah untuk kita belajar macam mana nak meneladani, nak cuba jadi misalnya yang mengasihani, yang sabar, as-sabur, yang asyakur as tadi, yang appreciate. Sampai ada hadis kan sebut siapa yang tidak appreciate manusia, siapa yang uh, la yashkurun nas, dia tidak menyatakan ataupun sebut terima kasih kepada manusia, dia tidak berterima kasih kepada Allah. Satu manners macam say thank you, ini semua adalah Uh, menela kita meneladani uh, sifat dan nama-nama Allah nanti kita akan berbincang detail dekat situ nanti jangan risau hari ni kita uh, kita starting je dulu kita warm up okay? so bila kita sebut tentang berdoa dengan nama Allah tadi dalam surah Al-A'raf surah nombor 7 ayat 180 Allah sebut walillahil asma'ul husna fadu'uhu biha bagi Allah itu nama-nama yang husna yang terbaik nanti di hujung nanti kita akan ceritakan apa maksud dia fad'uhuhu بها maka berdoalah dengannya maka panggillah Allah dengannya maka bercakaplah dengan Allah menggunakan nama-nama ini bila kita jumpa VIP bila kita jumpa orang-orang besar salutation tu sangat penting kan kita tahu nak panggil ni datuk sri ke tun ke tan sri ke dan itu sangat penting untuk kita ada a decent ataupun meaningful conversation dengan orang-orang ni walaupun sebahagian besar orang yang ada pangkat-pangkat ni pun uh, tidaklah layak pun mungkin untuk memegang pangkat tersebut tetapi di sini Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu bercakaplah dengan aku berhubunglah dengan aku panggillah aku menggunakan nama-nama ini. So nanti kalau kita lihat 99 nama yang kita akan belajar ini insya-Allah kita bukan hanya akan belajar faham maksud dia apa kita akan faham maksud dia kita akan tengok macam mana Allah Subhanahu taala cerita dalam Quran dan nabi cerita dalam hadis dan kalau ada story di sebalik itu kita akan kongsikan dan yang ke empat ini kita akan cuba untuk bawa balik lessons macam mana nak hidup dengan nama-nama tersebut macam mana nak gunakan dalam doa macam mana nak gunakan dalam zikir atau macam mana nak gunakan dalam normal conversation kita dengan orang lain mengingatkan manusia kepada Allah dan ini para ulama menyebut tadi kita sebut ini adalah ilmu yang paling penting, ilmu yang paling mahal. Sebab dia adalah batu besar yang mengisi uh, bekas tadi tu. Kemudian baru diisi dengan amal-amal lain sebab tidak ada erti amal-amal lain kalau kita tak kenal Allah Subhanahuwataala Tuhan yang kita persembahkan amal itu. Selain daripada itu yang kita sebut tadi dengan menyebut bahawa ia adalah uh, ilmu yang paling penting Nanti kita akan lihat Asmaul Husna juga akan menyebabkan doa dan zikir kita menjadi sangat powerful. Sangat powerful. Capai ke level yang luar biasa dan zikir apatah lagi apabila kita belajar nama Allah definitely secara literalnya kita sedang mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti di hujung nanti kita akan lihat satu hadis apa yang Allah janjikan untuk orang-orang yang berusaha untuk ingat dan belajar tentang Allah Subhanahu Wa Taala okay dan ada penting untuk saya sebut bila kita sebut wallahil asmaul husna fadu'uhu biha bukan bermaksud hanya berdoa guna nama Allah ni di atas tikar sejadah ha that's that is not what we meant here bercakap dengan Allah ni happens anywhere whenever you feel like you want to talk ujibu da'wata da'i idha da'an aku menjawab panggilan seruan doa hamba-hambaku bila-bila masa dia panggil aku. So you might be driving, waktu, waktu tu ada emotional breakdown, menangis sambil drive and then and then you just call Allah using these names. Ya Razak. Sometimes kita escape that narrow uh, incident. Kalau sikit lagi tu boleh jadi kemalangan besar. So pada ketika itu kita akan panggil nama Allah yang bersesuaian, yang Al-Hafidh, yang melindungi, yang memberikan keselamatan pada ketika itu dan different feeling akan meresap apabila kita always try to connect kepada Allah SWT dalam uh, hampir semua situasi lah yang kita berada dalam kehidupan dan sebab itu penting untuk kita kenal dan tahu sebab itu kita boleh connect dengan macam kita connect dengan seorang kawan kadang-kadang lah. kita teringat dia bila tengok satu benda kan kita terbaca atau kadang-kadang terdengar satu lagu dan kita teringat kita duduk dengan dia eh ni lagu ni aku duduk dengan dia something that keeps you always going back. Apatah lagi kalau orang yang bercinta. Kan? setiap memory tu counts. sebab tu, bila kita bercakap bercinta dengan Allah Subhanahu SWT, this is the the most fundamental foundation yang kita kena secure dulu. And, you know, many people experience bila mereka belajar dan menguasai nama-nama Allah ini, solat mereka, doa mereka, semua ibadah lain yang datang selepas itu, uh, totally change dia mengubah the entire experience. Dan saya sendiri waktu awal-awal saya join satu kursus yang syarahkan Asmaul Husna ini. It was a emotional roller coaster. Emotional roller coaster yang sangat dahsyat. Uh, menyebabkan the entire perception dan cara kita melihat kehidupan dan beragama tu totally changed. Okay. dan ini bahagian yang terakhirlah okay. kita sebut tadi kita nak sebut apakah definition apakah di sebalik asmaul husna dan apakah benefit kalau kita go through this journey untuk kita belajar okey yang pertama al asma asma ini sebenarnya daripada perkataan isim nama kan kalau orang Arab tanya ma ismuka apakah nama kamu kan so isim ni daripada perkataan yang sama root word dengan ketinggian kemuliaan Sebab tu langit kita panggil apa As-samak Sebab dia tinggi Sebab tu nama ni Satu benda yang tinggi Misalnya Allah SWT Memiliki nama-nama Semua nama-nama ni Nama yang tertinggi Dan kita juga Dalam konteks kehidupan kita manusia ni Kawan-kawan kita ni Semua ada nama macam-macam kan Jangan buat main dengan nama Sebab nama tu tanda ketinggian Jangan dijadikan bahan ejekan Bahan You know uh, Gurawan Makian No uh, Sometimes orang suka troll dekat social media, kita pun join together and sometimes kita main nama bapak dia, nama dia. So that's totally unacceptable. Kita kena respect nama ni benda yang tinggi. Husna pula adalah daripada uh, perkataan husn, baik. Dan kalau dalam bentuk bahasa Arab ni dia ada lelaki dan perempuan dia tu. So dalam kalau bentuk lelaki disebut ahsan, the best yang paling sempurna syamil kamil holistic perfect paling perfect so al asma al husna ini adalah nama Allah yang tertinggi yang paling perfect yang paling indah so kita bukan belajar something yang biasa-biasa uh, tapi kita sedang deal dengan nama Allah yang sangat tinggi lagi mulia sebab tu kalau kita lihat uh, misalnya Profesor Dr. Koray Shihab dalam buku Asma'ul Husnanya Dia memulakan buku tu dengan mezahirkan rasa takut dia Untuk menulis buku tentang Asma'ul Husna Sambil tu dia kata Kalau Imam Ghazali pun takut Apatah lagi saya Kalau dia pun takut Apatah lagi saya lah yang bercakap ni Sebab kita takut kita tak do justice To the name However With whatever limitation yang kita ada ni kita yakin dan percaya kita takkan mampu memahami keseluruhan kemuliaan dan keagungan nama Allah. Usaha kita ni at least kita cuba rasa sedikit titisan untuk mengisi kehausan kita dalam usaha kita nak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. We try our level best dan kita yakin bila kita usaha Allah Subhanahu Wa Taala akan akan bantu kita. Walaupun uh, itu bukanlah dalil tapi saya teringat kalau siapa yang biasa baca buku Paulo Coelho kan. Kalau ni saya, saya ada yang baca ni. A very good book. Uh, misalnya The Alchemist kan dia kata when you have a dream the universe will conspire for you to achieve it. Uh, Au kama qal ataupun seperti yang disebutkan lah. Saya tak ingat the exact quote tapi Memang secara sunnatullahnya bila kita berusaha dan kita nak mendekatkan diri kepada Allah SWT Allah akan bantu. Disebut universe tapi kita yakin Allah SWT akan bantu dan itu yang kita lihat dalam hadis ini, hadis riwayat Imam uh, Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim Abu Hurairah menyebut Kita tutup dengan hadis inilah Saya tak nak panjang sangat Nanti uh, kalau ada soalan boleh komen Kita boleh mungkin uh, Jawab satu dua soalan InsyaAllah next week kita akan mulakan dengan Proper satu-satu nama Allah yang kita Akan bincangkan So hadis ini hadis yang penting untuk bagi Bukan sahabat-sahabat rasa motivated Saya sendiri rasa motivated untuk Untuk commit dan untuk Sungguh-sungguh belajar nama-nama Allah ini Uh, an Abi Hurairah radhiyallahu an daripada Abu Hurairah bapa kucing ni kita pernah cerita dulu ingat ya, Abu Hurairah ni bapa kucing dia suka main dengan kucing so diberikan gelaran bapa kucing anak kucing sorry bapa anak kucing qala nabi sallallahu alaihi wasallam nabi SAW bersabda Allah Subhanahu wa taala berkata maksudnya hadis kursi nabi sebut tapi dalam uh, ungkapan Allah berkata Allah kata ana inda dhanni abdi bih Aku bersama dengan sangkaan hamba-hambaku terhadap aku. Maksudnya kalau kita sangka baik, kita sangka positif dengan Allah Subhanahu taala, Allah akan bagi yang baik dan positif. Kalau kita asyik sangka buruk dengan Allah Subhanahu taala, maka itulah apa yang kita akan dapat. Dan Allah kata di sini wa ana ma dan Allah Subhanahu taala kata di sini wa ana ma'hu idza apabila dia mengingati aku. Ada enam bahagian adalah hadis ni. Yang pertama, Allah bersama dengan sangkaan hamba-hambanya terhadapnya. Yang kedua, jika dia mengingat aku, aku bersama dengannya. Kemudian Allah sebut, فَإِنْ ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِهِ Apabila dia mengingat tentang aku di dalam dirinya, aku akan mengingat tentangnya di dalam diriku. So, bila kita belajar Asma'ul Husna, every single content of it adalah mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. So Allah akan ingat. Tak habis lagi tebuh nombor dua. Nombor tiga Allah kata, jika wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min. Kalau dia mengingat aku dalam satu kumpulan, maksudnya macam ni lah, ini satu kumpulan lah, satu live session, ada beberapa orang yang menonton dan mendengar dan sama-sama kita kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah janji, aku akan mengingatnya di dalam kumpulan yang lebih baik daripada itu. Dan ada ulama yang mensyarahkan Allah akan menyebut nama-nama kita ni dalam kumpulan para malaikat. Kerana kita sedang belajar dan mengingat Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi. Ini hadis sahih ni janji Nabi SAW. Janji Allah Subhanahu Wa Taala. Dan siapa yang mendekatkan dirinya kepada aku sejengkal, aku akan mendekatkan diriku kepadanya sehasta. You know, some of us maybe for whatever reason, kita rasa kita dah lost and this is the opportunity kita rasa kita nak come back closer to Allah SWT and maybe it's just a baby step sejengkal kan sejengkal ni apa baby step lah so Allah kata kalau pun dia datang kepada aku like baby step sikit-sikit aku akan datang kepada dia sehasta dan Allah kata kalau dia datang kepada aku sehasta aku akan datang kepadanya sedepa you know whatever we give towards Allah SWT Allah give far better daripada apa yang kita kita usahakan. Dan Allah sebut di bahagian terakhir hadis ini jika dia datang kepada aku. Wa in atani yamshi ataituhu harwalatan. Kalau dia datang kepada aku dalam keadaan dia berjalan, aku akan datang kepadanya dengan berlari ataupun cepat. Masya Allah, tabarakallah. Moga Allah SWT tuliskan nama-nama kita daripada kalangan hamba-hambanya yang ini. Yang berusaha dalam apa sahaja keupayaan yang kita ada, kita mendekatkan diri kepada Allah SWT lalu Allah pun uh, lebih banyak daripada apa yang kita usahakan itu menyebabkan kita dekat dengan Allah SWT. So mungkin itulah ada beberapa perkara lagi tapi tak apa along the way we have a long journey ahead insyaAllah. Sikit-sikit uh, kita akan masukkan dan mungkin saya boleh share sikit lah satu dua minit. Kita ada pakai beberapa buku lah. Okay um, uh, Uh, antaranya adalah ada buku yang klasik ada juga buku yang uh, modern uh, yang ditulis pada era ini uh, misalnya apa yang ditulis dulu Imam Al-Ghazali juga ada uh, buku Syarah Asma'ul Husna kemudian uh, Imam Ibn Qayyim juga ada uh, buku Asma'ul Husna itu akan dirujuk. kemudian kita ada buku yang saya sebutkan tadi Profesor Dr. Quraish Shihab seorang pakar tafsir di Indonesia. Beliau juga ada terbitkan buku Asma'ul Husna. Buku tu ada dalam Google Book pun ada. Siapa nak beli dan baca dulu pun boleh. It will be added value. Kemudian kita ada buku ni. Mutiara Asma'ul Husna. Ini ditulis oleh seorang pendakwah dan ilmuwan daripada Indonesia juga. Tariq Ibn Abdul Aziz Al-Tamimi. Yang ni dia ada approach yang berbeza sikit. Dia groupingkan nama-nama Allah tu mengikut tema. Ha, dan kita juga ada buku yang ini uh, reflecting on the names of Allah. Ini ditulis oleh ustazah, eh? Dr. Jinan Yusuf daripada uh, apa daripada UK. So, diberikan kata pengantar oleh Syekh Muhammad Akram An-Nadwi, seorang ulama besar, ulama hadis. Dan buku ini juga kita akan gunakan. Dan yang terakhir juga kita akan lihat, uh, sebenarnya ada banyak lagi lah buku tapi along the way, kita akan kongsi lah lagi. Dan satu lagi buku ni adalah yang ditulis oleh Dr. Syekh Dr. Salman Al-Audah sekarang beliau berada dalam penjara, kita doakan Moga Allah SWT berikan beliau Kebebasan segera, beliau menulis buku Ma'Allah bersama dengan Allah SWT Dan dalam buku ni Ada nama-nama Allah yang beliau syarahkan Dan ini antara bahan-bahan yang kita akan kongsikan Tapi jangan risau, seperti Yang kita usahakan sebelum-sebelum ini pun Kita make sure dia tidak akademik lah Dia lebih bersifat uh, uh, Santai, lebih bersifat uh, Conversational, insyaAllah okay. So, okay, itu dulu Untuk malam ini Uh, kalau ada soalan-soalan daripada rakan-rakan, sahabat-sahabat, boleh kita ambil satu atau dua mana yang uh, sesuai. Ada soalan ni, Ustaz boleh share tentang hadis-hadis tentang amal terbaik berbeza pada setiap orang yang tanya kepada Rasul macam mana implementasinya untuk kita apply dalam rutin seharian sebagai ahsanu amala. Antara perkara yang saya masih ingat, saya dengar uh, beberapa ulama bercakap tentang kenapa Nabi SAW bagi uh, jawapan yang berbeza-beza kepada orang yang berbeza-beza apabila soalannya sama. Contohnya, apakah amal yang paling baik kan? So, Nabi SAW ni salah satu kelebihan dan uh, kehebatan Nabi SAW ni Nabi tahu, Nabi bila kenal seorang sahabat, Nabi tahu apakah strength dia yang optimum, yang bagus. So, Nabi akan halakan dia ke arah strength dia dengan menyebut amal yang apabila diberitahu kepada dia dia akan bagi yang terbaik dalam area tersebut. So of course, um bila kita baca buku-buku uh, yang dikarang oleh para ulama, mereka menyebut kita ni manusia ni semua kita ada kelebihan dan kekurangan yang berbeza-beza dan kita kena bijak memanfaatkan kelebihan kita dan manage kekurangan kita dalam amal juga. Misalnya, ada dalam kalangan kita yang sangat mudah bagi dia rasa untuk berpuasa. So dia berusaha dan maksimumkan amal dia dalam bentuk puasa. Ada dalam kalangan kita yang puasa ni benda yang paling dia struggle. Maybe disebabkan kesihatan ataupun disebabkan puasa tu is so challenging untuk dia. So dia mungkin ada aspek lain yang dia boleh uh, dia boleh all out. Misalnya dia dia ada kelebihan mudah infak. So kalau kita lihat bukan semua orang mudah untuk infak walaupun ada duit. So dia adalah Kecenderungan, motivasi, environment yang dia pernah membesar di dalamnya sejak kecil. Ada orang yang daripada kecil, mak ayah dia dah train dia untuk di infak Sampai bila besar, dia rasa effortless benda tu kadang-kadang. So, macam this is something yang very uh, appealing to him. Ada orang yang dirajin salat. Sebab tu kalau kita lihat, sangat minimum ataupun bukan minimum lah. Sangat minority, sahabat yang all-rounded. Kan misalnya Abu Bakar as siddiq all-rounded. Nabi tanya kan setiap pagi Nabi tanya siapa yang pergi ziarah uh, kubur Abu Bakar angkat tangan. Siapa yang dah bagi makan orang miskin Abu Bakar angkat tangan. Siapa yang puasa Abu Bakar angkat tangan. Siapa yang dah infak Abu Bakar angkat tangan. Maksudnya sahabat lain tak dapat pun nak buat semua benda yang macam Abu Bakar sedih buat sebab Abu Bakar so special dia at the certain level. So bila kita dengar macam tu kita pun faham psychologically dan secara kemanusiaannya kita ada pakai bahagian yang kita bagus kita halakan tumpuan Bukanlah kita meninggalkan Bila benda wajib tu Tak boleh tinggal pun Solat Yang saya sebut solat tadi tu Solat malam Ada orang yang Bangun kiam tu Benda yang Dia dah train Dari sudut sleep cycle dia Sleep hygiene dia bagus Timing dia Easy for him Is a Is a morning person Ada orang yang nak Oh uh, Stay up sampai malam Lebih baik bagi dia Solat je lepas isyak tu Solat witeh dan uh, Solat sunat mana yang boleh Sebab dia tahu Untuk bangun sebelum subuh tu adalah uh, Azab yang perik bagi dia Kan Selimut tu terasa macam batu yang diletakkan di atas bilal Ibn Rabah. So bagi dia mungkin dia kena design lah macam mana dia nak maksimumkan amal dia. So mungkin saya rasa jawapan tu uh, boleh dikembangkan mengikut konteks masing-masing. Dan cari macam mana nak set your routine supaya kita dapat maksimumkan amal kita mengikut strength kita. Ustaz betul ke kalau nak guna nama-nama Allah pada nama kita kena letak Abdul kat depan? Contohnya Abdul Rahman, Abdul Rahim. Ya betul. Uh, dia sebab. Uh, satu, dia macam ni uh, Nabi sebut dalam hadith, nama yang terbaik adalah Abdullah dan Abdul Rahman okay? itu satu memang Nabi SAW sendiri sebut dan apabila kita dalam perbincangan perbahasan nama ni kemudian dia ada ranking-ranking dia seterusnya apa dan yang seterusnya tu adalah memang meletakkan nama-nama Allah tetapi sebelum tu ada Abdul hamba kepada Ar-Rahman hamba kepada Ar-Rahim uh, sebab uh, nak tahu tidak ada siapa-siapa yang boleh mengambil nama Allah SWT secara sendirian tu, dia mestilah dalam konteks dia hamba kepada Tuhan yang maha kaya, sebab dia highest and the most perfect okay? dan panjang lagi lah uh, beberapa diskusi tentang nama ni uh, dulu saya buat masters uh, tentang mu'alaf apabila masuk Islam dia ada isu nama kan so waktu tu kita study dan ada banyaklah uh, dimension yang menarik kita boleh explore mungkin dari mana you study this? Oh, dari antaranya buku-buku yang tadi saya sebut tadi dan sebenarnya ada banyak lagi lah syarah para ulama' yang contemporary pun uh, uh, Muhammad Ratib an nablousi seorang ulama' di Syria kemudian ada ulama'-ulama' besar yang mereka mengajar dan rakam dan uploadkan di Youtube di banyak tempat dan kita boleh dengar syarah tu dan mereka juga ada kitab-kitabnya yang kita boleh hari ni somehow so advance kita boleh belajar secara jarak jauh dan juga belajar sewaktu kita pernah dapat peluang belajar dengan para guru kita lah. Bagaimana sekiranya nama Allah dipendekkan menjadi nama nickname? Adakah ia juga dikatakan tidak berlaku justice terhadap Asma'ul Husna? Uh, saya rasa saya macam perlukan maklumat lebih sikit apakah yang dimaksudkan di sini. Nickname tu tapi bagi nama Allah Subhanahu Wa Taala nanti kita akan lihat ada dia apabila kita menetapkan nama Allah ni sekian-sekian sifatnya sekian-sekian dia ada lagi beberapa faktor yang kita tak boleh buat terhadap nama Allah ni ha kita tak boleh takwilkan adalah beberapa discussion ha, dia agak akademik nanti kita akan masuklah sikit-sikit bila perlu tapi basically kita tak boleh alter atau buat apa sahaja perkara yang merendahkan taraf dan kedudukan dan makna nama Allah Subhanahu Wa Taala tersebut. Okay, terima kasih Ustaz mengambil perspektif. Ah, salam amal. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz atas penjelasan. Alhamdulillah. Okay. Oh, contoh Husna Una. Oh, nama orang lah. Dalam konteks ni Husna tu bukan nama Allah. Uh, itu menggamp. Itu adalah sifat nama-nama Allah tu adalah yang terbaik kan Husna. So panggil Una. Contoh kawan nama Husna panggil Una. Boleh lah kalau dia happy dengan panggilan tu ha. Cuma ada ada sedikit tulisan para ulama Yang apabila menyentuh nama seperti Muhammad panggil Mo kan, Mo Salah Ataupun nama lain-lain lah yang Namanya bermakna baik Namanya bermakna yang tinggi Tapi disingkat-singkatkan sehingga meaning tu hilang Mereka discourage Ha, dan apatah lagi kalau dia tu mengambil nama Allah Abdul Rahman ataupun Abdul Latif ke apa Dia kena lebih careful sebab dia ada yang sensitif sikit dekat uh, melibatkan nama-nama Allah kalau kawan-kawan nama Husna, Una tu uh, saya rasa tidak ada isu dengan syarat eh, dia okey, dia selesa kawan-kawan ni uh, ada yang kita panggil Bob kan? ada yang kita panggil tu uh, dengan syarat dia selesa, kita jangan panggil panggilan-panggilan orang yang dia tak suka panggilan tu, uh, boleh, basa, boleh baca surah Al-Hujurat ada panduan-panduannya Tanah Bazubil Alqab dengan memanggil gelaran tertentu walaupun ada konteksnya, tapi ia boleh expand supaya kita jangan memanggil orang dengan panggilan yang mereka tak suka. Penggunaan maha untuk asmaul husna adalah wajib dalam berdoa. Maksudnya doa dalam bahasa Melayu Ya Allah yang maha memberi rezeki untuk asmaul husna adalah wajib dalam berdoa. Uh, mungkin kalau boleh jelaskan sikit tapi saya rasa mungkin macam inilah kita dalam masalah kita sebut ya razzaq bila sebut ya razzaq itu sudah meliputi sebab Allah sahaja yang ar-razzaq yang maha pemberi rezeki so bila baca dalam bahasa Melayu misalnya kita tak sebut maha kita kata ya Allah yang memberikan rezeki tapi kita yakin dalam makna yang kita sebutkan itu bahawa Allah semata-mata ar-razzaq tidak ada makhluk lain yang memberikan rezeki melainkan Allah SWT dalam konteks itu tidak ada masalah, selagi mana makna tersebut jelas dan sampai ok uh, nanti boleh tak share hadis-hadis yang disebutkan tadi, uh. nanti kita tanya dekat tim hijraat boleh tak kita mungkin posterkan ataupun kongsikan beberapa ayat-ayat yang kita kongsikan tadi uh, sebab dalam instagram ni saya tak boleh nak share screen uh. uh, mungkin lah, uh, challenges dia sikit uh, tapi tak apa, saya sebut nama uh, ayat tadi tu satu surah rum, tiga puluh Surah ke-30 ayat ke-30 Surah Al-A'raf Surah nombor 7 ayat ke-180 ha, Ini contoh-contoh yang kita boleh rujuk lah ha, hari ini ya, Hadis tadi ada dua hadis yang kita sebut ha, Itu mungkin susah sikit lah nak bagi reference Nak suruh cari macam mana kan Kita apa insya Allah nanti kita, kita usahakan lah Kita bincangkan kalau kalau bersesuaian dan ber, berkemampuan insya Allah Okay mungkin itu saja malam ni saya buat kelas ke? Ya, yeah, inilah kelasnya. Uh, ha, insya Allah kita akan buat uh, uh, minggu demi minggu insya Allah. Setiap setakat ini kita mula hari Kamis malam hari Jumaat ni. Tapi nanti kita akan tanyalah rakan-rakan kawan-kawan mana yang waktu yang lebih sesuai, mana yang lebih mudah lah untuk uh, untuk semua lah. Ha, insya Allah. Okay, itu saja. Terima kasih banyak. Insya Allah kita akan jumpa lagi minggu depan. Boleh ajak lagi rakan-rakan kawan-kawan. Muslim, non-Muslim, siapa saja, just extend your invitation as long as they can get time and uh, opportunity to listen. Kita harap Allah SWT letakkan barakah dan letakkan uh, kebaikan dan dengan itu kita dapat uh, melebarluaskan kebaikan kepada lebih ramai manusia. InsyaAllah. Jumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.